Okey, kita mulakan Suratul An'am mulai ayat 158. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal tidak hal tu mana tidak sebab ada illa ya. Yanzuruna illa. Bila diselangi dengan illa tu, hal tu jadi makna nafi. Jadi dari makna nafi tu tidak. Kalau tak, dia akan makna biasa, adakah. Kalau biasa, adakah. Bila diselangi oleh illa, dia sudah jadi nafi. Maknanya tidak. Hal yanzuruna, tidak. Yanzuruna, mereka menunggu. Illa, melainkan. An, bahawa. Ya'tiyahum, ia datang kepada mereka. Al-malaikatu, oleh malaikat. Atau ya'tiya, ia datang. Rabbuka, oleh Tuhan engkau. Atau ya'tiya, ia datang. Ba'du, oleh sebahagian. Ayati, tanda-tanda. Rabbika, Tuhan engkau. Yauma, pada hari. Ya'ti, ia datang. Ba'du, oleh sebahagian. Ayati, tanda-tanda. Rabbika, Tuhan engkau. La yanfa'u, tidak ia bermanfaat. Tidak ia bermanfaat. Nafsan, akan satu diri. Imanuha, oleh imannya. Lam takun, tidak ia ada. Amanat, telah beriman ia. Min qablu, daripada sebelumnya. Atau kasabat, telah mengusahakan ia. Fi imaniha, pada imannya. Khairan, akan kebaikan. Kul, katakanlah oleh engkau. Intaziru, tunggulah olehmu.
Tunggulah olehmu inna sesungguhnya kami muntazirun orang-orang yang menunggu. Ayat 159. Innal ladzina sesungguhnya orang-orang yang farraqu telah mencerai-beraikan mereka dalam braket memecah belah dinahum akan agama mereka wakanu dan jadilah mereka syiaan bergolong-golongan braket berpuak lasta bukanlah engkau minhum daripada mereka bi syai'in pada sesuatu innama sesungguhnya tidak lain amruhum urusan mereka ilallah kepada Allah summa kemudian yunabbi'uhum ia khabarkan kepada mereka bima dengan apa yang kanu adalah mereka yaf'alun mereka perbuat baik ya, semak semula daripada ayat 158 masih suratul An'am surah Al-An'am binatang ternakan semak semula ayat 158 hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul malaika tidak mereka menunggu melainkan bahawa ia datang kepada mereka oleh malaikat. Siapa mereka ni? Mereka-mereka yang mendustakan Rasul, yang menolak Al-Quran. Mereka ni apa yang nak ditunggu? Melainkan yang nak ditunggu apa? Malaikat datang. Malaikat datang buat apa? Cabut nyawa mereka. Itulah yang nak ditunggu. Kalau dah ya Rasul iaitu Muhammad sendiri mereka dustakan wahyu Allah berupa Al-Quran, ya mereka nafikan, apa yang nak ditunggu lagi?
melainkan tunggu malaikat cabut nyawa. Au ya'tiya rabbuka, atau ia datang oleh Tuhan engkau. Tuhan datang maksudnya ya Allah mendatangkan urusannya. Urusannya apa? Yaitu azab. Yang ditunggu ialah malaikat, ataupun yang datang ialah urusan Allah, yaitu azab datang. Atau ya'tiya ba'du ayati rabbika, atau ia datang oleh sebahagian tanda-tanda Tuhan engkau. Tanda-tanda Tuhan engkau ni maknanya alamat-alamat, ya, penunjuk untuk datangnya hari kiamat. Jadi, inilah orang-orang yang tak nak beriman. Apa yang nak ditunggu, ini yang ditunggu. Sama ada malaikat datang dulu cabut nyawa, ataupun Allah datangkan azab secara tiba-tiba, ataupun yang akhir-akhir zaman, mereka tunggu tanda hari kiamat datang. Bila tanda hari kiamat datang, yauma ya'ti ba'du ayati rabbika, pada hari ia datang oleh sebahagian tanda-tanda Tuhan engkau. Tanda-tanda Tuhan engkau tu di antaranya ialah tulu'us syamsi, terbitnya matahari min maghribiha, daripada barat. Sebagaimana dalam hadis sahih, bilalah matahari terbit daripada barat, pada masa itu nak beriman, nak beriman pada masa itu, la yanfa'u nafsan imanuha, tidak ia bermanfaat akan satu diri oleh imannya. Pada masa itu baru nak beriman, baru nak percaya, tidak ada artinya, tidak bermanfaat lagi iman itu. Ini Allah bagi tahu dalam Quran. Jadi orang-orang yang akhir zaman hidupnya sudah tentulah, mereka akan jumpa tanda-tanda hari kiamat ini. Salah satu tanda hari kiamat yang jelas, bangun-bangun pagi tak perasan. Bila dah tengah hari pun tak perasan lagi, sebab jarang tak pandang ke langit. Tengok-tengok petang, asal matahari ini jatuh kat timur. Selalu terbit jatuhnya kat barat. Asal jatuh kat timur, baru perasan rupanya matahari dah terbit daripada barat, jatuh ke timur. Pada masa itulah nak mempersiapkan diri untuk beramal soleh. Yang tak beriman, pada masa itulah baru nak percaya, nak beriman. Betul rupanya yang dikatakan oleh Muhammad tu. Inilah salah satu tanda kiamat. Masa itulah dia mencari jalan macam mana dia nak beriman. Kata Allah Ta'ala, lam takun amanat min qablu, tidak ia ada, telah beriman ia daripada sebelumnya, atau daripada dahulu. Maknanya tidak ada imannya. Maknanya iman itu tidak bererti, melainkan iman itu lebih dahulu. Orang yang beriman lebih dulu, sebelum datangnya hari matahari daripada barat, dia memang dah beriman. Iman itulah yang diterima oleh Allah Ta'ala. Kalau dia solat, solatnya masih diterima. Kalau dia buat baik, buat kebaikan, kebaikannya masih diterima. Tapi kalau yang baru nak mula, dah tertutup pintu. Pintu taubat dah sudah tertutup rapat. Au kasabat fi imaniya khairon, atau telah mengusahakan ia pada imannya akan kebaikan. Maksudnya, sebelum datangnya matahari daripada barat, orang ni memang sudah beriman, dan orang ini pun mengusahakan kebaikan pada mentaati Allah. Kalau dia bersedekah, masa itu pun masih diterima oleh Allah Ta'ala. Kerana dia bukan mula masa itu, dia memang dah daripada awal lagi dia beriman, daripada awal lagi dia memang berbuat taat kepada Allah.
yang itulah yang akan diterima oleh Allah Ta'ala. Ini pemberitahuan dari Quran, ya. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, intaziru, tunggulah olehmu. Inna muntazirun, sesungguhnya kami orang-orang yang menunggu. Ya, maksudnya, ya, Allah suruh Rasulnya mengatakan kepada mereka yang kufur ini, ya, tunggulah, sama-sama kita tunggu. Macam itulah bahasanya. Tunggulah, sama-sama kita tunggu nanti. Jadi, kalau kita, ya, fikirkan ayat ini, atau pahami ayat ini. Kalau orang Islam, dia dah tak nak solat, tak nak puasa, tak nak berbuat, ya, amal-amal yang wajib tak nak buat. Cuy ke? Apa yang nak ditunggu oleh dia ni? Ya? Dia Islam, tapi dia tak mengerjakan amal-amal wajib dalam Islam. Ya? Apa yang nak ditunggu? Ya, pagi, petang, siang, malam cari makan. Ya, apa yang ditunggu? Tunggu bila malaikat cabut nyawa. Itu ke yang nak ditunggu? Ataupun nak tunggu ke sakit yang menimpa yang tidak ada kesudahannya, masa tu baru nak bertaubat? Tak ada artinya. Inilah kena ingat hal bila kita baca yang ingat ni. Ya. Apa yang kita nak tunggu? Kalau kita dah berdak Islam tapi tak nak melakukan, apa yang nak ditunggu? Inilah yang ditunggu. Ya, nak ditunggu, tunggu malaikat cabut nyawa, ataupun kita ditimpa musibah, langsung tidak ada, ya, jalan untuk kita melakukan kebaikan. Masa itu baru nak bersedekah, tak ada ertilah. Ya. Waktu sehat, waktu kaya, ya, kalau kita, ya, bersedekah, itulah yang masa afdal. Itulah masa yang paling baik kita beribadat. Ya, waktu kita sakit itu sebagai ujian buat kita. Kita hanya meneruskan ibadat kita, kita meneruskan iman kita. Ya, Allah sentiasa menerima kita. Oh, ini bila kita dah sakit teruk, masa itulah baru kita nak ingat Tuhan. Masa tu Allah alam lah. Ya. Sama ada Tuhan dia terima atau tidak, terpulang lah. Ya. Tapi itu bukan kebaikan namanya. Kebaikannya ialah waktu kita sehat, waktu gagah, waktu kita dah beriman, kita dah beribadat. Ya, itulah yang paling baik. Sambungan ayat ini, ayat yang 159. Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'an. Sesungguhnya orang-orang yang telah mencerai-beraikan mereka, ya, akan agama mereka, dan adalah mereka bergolong-golongan, syi'an, ya, bergolong-golongan, ya, ataupun jadi beberapa puak. Ini peringatan orang yang menjadikan memecah belahkan agama ni, dan mereka jadi berpuak-puak. Ya. Ini berlakulah lepas Nabi Muhammad dah tak ada. Ya, keadaan Islam ni, ya, kita tengok, ya, memang hancur. Ya, berbagai-bagai faham, berbagai-bagai golongan, berbagai-bagai puak. Dan masing-masing mengatakan golongannya lah yang betul. Ya. Ini berhati-hatilah, kita termasuk mana ni? Kita termasuk golongan mana ni? Golongan yang betul ke, atau golongan yang dimasukkan dalam kita kalangan yang telah memecah belahkan agama? Ayat ini selanjutnya, lasta minhum fi syai'in. Bukanlah engkau daripada mereka pada sesuatu. Maksudnya engkau ni Nabi. Wahai Muhammad, engkau tidak ada, ya, tanggungan buat mereka. Mana Nabi berlepas diri. Siapa yang menjadikan agama pecah belah, ya, dan berpuak-puak, ya, maka Nabi tidak bertanggung jawab. Nabi berlepas diri. Lasta minhum fi syai'in. Bukanlah engkau ya Muhammad, ya, daripada mereka. Daripada mereka mana engkau Muhammad bukan golongan mereka dalam pada sesuatu,
urusan itu. Ya. Nabi tak masuk campur. Jadi macam mana kita ni? Kita masuk golongan siapa? Ya. Oh, kita masuk golongan Syafi'i. Habis? Ya. Kita nafikan golongan Hambali. Kita nafikan golongan Hanafi. Ya, Maliki dan lain. Oh, kita punya mazhab lah yang paling betul. Ya, mazhab tu tak betul. Kalau kita dapat faham macam tu, inilah dia yang dikatakan ayatnya. Kita telah memecah belahkan. Golongan kita saja betul, golongan yang lain tak betul. Ya, itu salah. Ya, jadi golongan yang betul adalah golongan yang masih bernabikan Muhammad, yang masih lagi mengakui perjalanan sahabat-sahabat Rasul. Kalau kita termasuk golongan yang menafikan Nabi Muhammad, contoh menafikan macam mana? Kita tolak hadis-hadis Nabi. Tak percaya hadis Nabi. Langsung tolak. Quran boleh kita percaya. Hadis tak percaya. Kalau dah masuk golongan ini, inilah salah satu golongan pemecah belah. Ataupun kita termasuk dalam golongan yang kita tak percaya sahabat-sahabat Rasul. Kita benci Abu Bakar, kita benci Umar, kita benci Osman, kita benci Aisyah. Ya, kalau kita dah termasuk golongan itu, itulah golongan yang memecah belahkan. Ya, minta-minta ya kita masih setia, masih kita mengikuti jalan Rasul, dan kita masih mengiktiraf sahabat-sahabat Rasul. Sebab mereka lah nak tahu pahala mereka ni. Ya, kalau dibandingkan dengan gunung Uhud, ya, lebih daripada itu dia punya pahala. Sebab mereka telah memulakan kebaikan sebelum kita. Kita hanya penerus kebaikan daripada mereka. Kalau kita nak jadi golongan yang diiktiraf oleh Allah Ta'ala, bukan sebagai pemecah belah, ingat ya, pegang sungguh-sungguh ya Al-Quran, pegang sungguh-sungguh hadis Rasul yang sahih, ya, dan ya kita jangan menafikan atau membenci sahabat-sahabat Rasul. InsyaAllah golongan ini adalah golongan yang diiktiraf oleh Allah Ta'ala. Ya. Kalau seandainya ya terkeluar daripada itu, Nabi tidak masuk campur. Innama amruhum ilallah. Sesungguhnya tidak lain urusan mereka kepada Allah. Maka mereka terpulang pada Allah. Allah nak hukum macam mana, terpulang pada Allah. Nabi tak masuk campur. Summa yunabbiukum bima kanu yaf'alun. Kemudian ia khabarkan akan mereka dengan apa yang adalah mereka perbuat. Nanti Allah akan maklum, balas ya, pada hari kiamat ya, apa yang mereka sudah lakukan. Sebab itulah Yahudi dan Nasara mereka sudah berpecah belah. Ya, dah berpuak-puak. Adakah Islam pun nak buat macam tu? Tapi Islam pun dah terjadi macam tu, nak buat macam mana? Ada golongan yang ya solatnya laju macam lebih daripada kereta api ekspres. Ya. Ada pula golongan yang berzikir menari-nari sana, menari sini. Ya. Macam-macam dah berlaku akhir zaman. Ya, adakah kita nak termasuk tu juga? Ya. Baik, kita teruskan lagi ayat yang 160. Manja. Barang siapa telah datang ia. Barang siapa telah datang ia bil hasanah, dengan kebaikan. Falahu, maka baginya asyru 10 amsaliha, seumpamanya.
Waman dan barang siapa Ja'a telah datang ia Bisay'ah dengan kejahatan Fala yujza maka tidak yujza ia dibalas illa melainkan mislaha seumpamanya wahum walhal mereka la yuzlamun tidak mereka dizalimi ayat 161 Kul katakanlah oleh engkau Innani sesungguhnya aku Hadani telah memimpin ia akan daku Rabbi oleh Tuhanku ila kepada sirat jalan mustaqim yang lurus millata Ibrahim agama Ibrahim ila sirati mustaqim kepada jalan yang lurus dinan qayyima agama yang teguh millata agama Ibrahim Hanifa yang lurus Wama kana dan tiada adalah ia min daripada al-musyrikin orang-orang yang mempersekutukan Mi ambil kucing ni al-musyrik minal musyrikin daripada orang-orang yang mempersekutukan Baca semula ya. Ayat dengan 160. Manja bil hasanati. Barang siapa telah datang ia dengan kebaikan, falahu asyru amsalihah. Maka baginya 10 seumpamanya. Ini ya bukan hadis saja, tapi Quran sendiri memberitahu. Ya, bila kita melakukan kebaikan, satu kebaikan dibalas sampai 10. Bahkan dalam surah Baqarah ya sampai 700. Ya. 10 sehingga 700. Maknanya seolah-olah dia sudah beranak-anak. Ya.
kebaikan itu sudah beranak-anak. Sehingga kita tak sedar, rupanya dah jadi 700. Entah 7,000, entah dah 7 juta. Kita tak tahu kebaikan yang kita telah tanamkan tadi. Kebaikan yang kita buat. Ini dalil yang jelas. Dalam hadis hanya mengatakan begini. Bila kita niat untuk melakukan kebaikan, Tuhan balas satu. Bila kita melakukan satu kebaikan, niat baru niat, dah dapat satu. Bila kita dah lakukan, kita dapat 10. Sehinggalah lebih daripada itu. Contoh, perempuan, niat, pagi ni dah ada niat nak belajar. Dah ada niat tu nak belajar. Tapi entah bagaimana, ada aral melintang, tak dapat belajar. Nawaitu tadi tu dah dapat satu kebaikan. Kebetulan memang berkelapangan, tak adalah halangan, dapatlah kita belajar. Di situ kita sudah dapat 10. Kalau tak terlelap, kita dapat 100 atau lebih, 700 atau lebih. Kalau terlelap dapat 10 jelah. Kalau tak terlelap, insya-Allah dapat 700 atau lebih. Apa tidaknya? Setiap kalimah yang kita pelajari itu, Quran ini, kata Nabi, 1 huruf 10. 3 huruf sudah 30. Bayangkan berapa huruf kita catatkan hari ini. Tidakkah melebihi daripada 700 atau lebih? Baik, kenapa Nabi SAW mengatakan, barang siapa berpuasa bulan Ramadan dan diiringi 6 hari Syawal, maka seolah-olahnya ia telah berpuasa 1 tahun. Cuba tafsirkan macam mana. Baik, kita puasa 29 atau 30. Kalau 1 hari itu dikira sebagai 10, kita dah ada 300. Kalau 30 hari dah kira 300. Campur dengan 6, dah 60. Jadi 360. Sama tak 1 tahun? 1 tahun, 360 hari. Itu dikatakan, bila kita puasa Ramadan diiringi dengan 6 Syawal, seolah-olah kita sudah puasa 1 tahun. Bukan senang nak dapatkan. Nak dapatkan 1 tahun kita puasa. Hanya kita menambah 6 hari saja bulan Syawal, kita dah dikira 1 tahun puasa dah. Itu dikatakan kebaikan. Tapi sebaliknya pula, Muhammad ja'a bil sayyi'ah, dan barang siapa telah datang ia dengan kejahatan. Dan barang siapa telah datang ia dengan kejahatan, fala yujza illa mislaha, maka tidak ia dibalas melainkan seumpamanya. Kalau dia buat jahat, dilakukan kejahatan itu, balasnya 1 seumpamanya. Wahum la yuzlamun, walhal mereka mereka dizalimi. Allah tidak aniaya sedikit pun. Tapi kalau baru niat mengikut hadis, kalau kita baru niat, tak ditulis. Tapi kalau kita lakukan, maka ditulis 1. Itu maknanya kelebihannya. Kalau kita baru niat tak lakukan, dan kita tidak ditulis apa-apa. Tapi kebaikan tak, baru niat saja ditulis 1. Baik, sambung lagi. Qul innani hadani rabbi ila siratim mustaqim. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad, sesungguhnya aku telah memimpin ia akan daku oleh Tuhanku kepada jalan yang lurus, dinan qiyamah, agama yang teguh, millata Ibrahim hanifah, agama Ibrahim yang lurus.
Wa ma kana minal musyrikin, dan tiada adalah ia daripada orang-orang yang mempersekutukan. Nabi Ibrahim sejak kecil, ya, walaupun masyarakatnya menyembah berhala, bapaknya mengukir berhala, jual berhala, tapi Nabi Ibrahim terhendar. Dia tak minat sembahan-sembahan berhala atau acara-acara berhala, dia tak minat. Jadi agama yang kita anuti ini, ya, adalah agama yang banyak sunnah daripada Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Muhammad SAW ini meneruskan sunnah-sunnah Nabi Ibrahim. Contoh pekerjaan korban, pekerjaan haji, ya, itu banyak contoh daripada Nabi Ibrahim, ya, dan lain-lain lagi, ya, banyak contoh daripada Nabi Ibrahim. Itulah agama yang lurus, ya, agama yang teguh, iaitu agama Nabi Ibrahim. Dia bukan musyrik. Ya. Baik, sama lagi ayat yang ke-162. Kul, katakanlah oleh engkau, inna, sesungguhnya, solati, solatku, sesungguhnya solatku, wa nusuki, dan ibadatku, wa mahyaya, dan hidupku, wa mamati, dan matiku, lillah, kepunyaan Allah, Rabbi, Tuhan, al-alamin, sekalian alam. La syarika, tiada sekutu, lahu, baginya, wa bizalika, dan dengan itu, umirtu, telah diperintahkan aku, wa ana, dan aku, awwalu, yang mula-mula, al-muslimin, orang-orang yang berserah diri. Bracket Muslim. Ayat 164. Kul, katakanlah oleh engkau, aghairallahi, adakah selain Allah, abri, aku cari, Rabba, sebagai Tuhan, wahwa, dan dia, Rabbu, Tuhan, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, wala taksibu, dan tidak ia usahakan, Bil, ambil enje dia, Bil, bising loceng dia. Wala taksibu, dan tidak ia usahakan, kullu nafsin, akan oleh tiap-tiap
nafsin diri, illa melainkan, alaiha atasnya. Melainkan atasnya. Wala taziru, dan tidak ia memikul beban. Dan tidak ia memikul beban. Waziratun, oleh yang memikul beban. Wizra, bebanan. Ukhra, orang lain. Suma, kemudian, ila rabbikum, kepada Tuhan kamu, marji'ukum, tempat kembali kamu. Fayunabbiukum, maka ia khabarkan akan kamu. Maka ia khabarkan akan kamu. Bima, dengan apa yang. Kuntum, adalah kamu. Fihi, padanya. Tahtalifun, kamu perselisihkan. Ayat 165. Wahwa, dan dialah. Allazi, Tuhan yang. Ja'alakum, telah menjadikan ia akan kamu. Khalaifah, akan khalifah. Al-ardi, bumi. Warafa'a, dan telah mengangkat ia. Ba'dakum, akan sebahagian kamu. Akan sebahagian kamu. Fauqa ba'din, atas sebahagian. Darajat, beberapa darjat. Liyabluwakum, supaya ia uji akan kamu. Fima, pada apa yang. Atakum, telah ia berikan akan kamu. Telah ia berikan akan kamu. Inna, bahawasanya, Rabbaka, Tuhan engkau, Syari'u, amat segera. Al-iqab, akan seksaannya. Wa innahu, dan bahawasanya ia, la ghafurun,
Sungguh amat pengampun, Rahim lagi amat penyayang. Baik, saya masuk mula ya. Ayat 162. 162 ya, saya masuk mula. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad, sesungguhnya solatku dan ibadatku. Nusuk ni, ibadat lebih kepada korban ya, yang dimaksudkan. Mana ibadat korban? Selain daripada solat, ya, ada ibadat dikatakan ibadat korban. Ya, lebih kepada perkataan nusuk. Nah, jadi korban di sini, nusuk ini korbanku lebih kepada maksud, yaitu korban ibadatku tu lebih kepada korban. Ya, sebab itu ada ibadat korban pada bulan haji. Ya. Wa mahyaya dan hidupku, wa mamati dan matiku lillah. Ya, kepunyaan Allah atau bagi Allah Rabbil Alamin, Tuhan sekalian alam. Kita serahkan solat kita, korban kita, hidup kita dan mati kita terserah pada Allah. La syarikalah, tidak ada sekutu baginya. Wa bizalika umirtu, dan dengan itu telah diperintahkan aku, wa ana awwalul muslimin, dan aku yang mula-mula ya, orang-orang yang berserah diri. Berserah diri maknanya akulah yang mula-mula jadi muslim. Zamanku, zaman Nabi, Nabi lah mula-mula muslim. Ya. Kul, katakanlah oleh engkau, aghairallahi abghi rabbah, adakah selain Allah aku cari sebagai Tuhan? Patutkah aku nak cari selain Allah Ta'ala, nak jadikan sebagai Tuhan? Wa huwa rabbu kulli syai'in, ya, dan dia Tuhan tiap-tiap sesuatu. Ya, Allah tu Tuhan tiap-tiap sesuatu. Aku nak cari ke selain Allah nak sebagai Tuhan aku? Wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha, dan tidak ia usahakan oleh tiap-tiap diri melainkan ke atas. Maknanya apa yang diusahakan oleh manusia, dosa yang diusahakan, dosa itu akan menimpa ke atasnya juga, bukan orang lain. Wala taziru waziratun wizra ukhra, dan tidak ia memikul beban oleh yang memikul beban akan bebanan orang lain. Pikulan di sini ialah pikulan dosa. Mana kita tak memikul dosa orang lain. Ya, kita kena pikul dosa kita sendiri. Kalau kita sesatkan orang, kita memikul dosa kita sendiri. Ya, orang yang kita sesatkan terpikul oleh dosa kita. Ya, dia tak pikul dosa kita, tapi dia akan pikul dosa dia, dan kita pikul dosa kita bersama dengan dosa mereka. Ya. Nah, itu pasal dosa. Summa ila rabbikum marji'ukum, kemudian kepada Tuhan kamu tempat kembali kamu. Wa yunabbiukum bima kuntum fi tahtalifun, maka ia khabarkan akan kamu dengan apa yang adalah kamu padanya kamu perselisihkan. Nanti di akhirat besok, ya Allah akan perkhabarkan segala hal yang kamu di dunia kamu perselisihkan. Ya. Di dunia, ya, kamu memang nafikan perkara-perkara gaib di akhirat. Besok di akhirat kamu akan nampak jelas yang kamu sendiri dulu di dunia kamu perselisihkan. Wa huwal ladzi ja'alakum khalaifal ardi, dan dialah Tuhan yang telah menjadikan ia akan kamu sebagai khalifah-khalifah bumi. Nah, coba bayangkan di bumi. Siapa yang jadi duta bumi ni? Ya, adakah malaikat? Ya. Malaikat tak mau merintah bumi. Yang jadi khalifah manusia, yang memenuhi bumi ni manusia. Ya. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, dan telah mengangkat ia akan sebagian kamu atas sebagian beberapa darjat. Ada setengahnya ya, ada harta, ada kemuliaan. Ya. Itu maknanya darjat. Ya. Apa tujuannya? Liyabluwakum, supaya ia uji akan kamu bima atakum, pada apa yang telah ia berikan kepada kamu. Sebenarnya Allah nak uji kamu ada kedudukan tinggi,
ya, dalam kalangan masyarakat kamu, ya, berkedudukan tinggi, ya, dan kamu punya harta yang melempar ruah. Ini semua adalah ujian. Allah nak uji kepada kamu, ya, untuk menzahirkan kamu sebagai orang yang taat atau orang yang memaksiati Allah. Ya. Inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Bahawasanya Tuhan kau amat segera seksaannya dan bahawasanya ia sungguh amat pengampun lagi amat penyayang. Ya, Allah, ya, amat segera seksaannya kepada siapa? Kepada yang menderhakai Allah. Tapi ingat, Allah juga bersifat pengampun penyayang kepada yang beriman kepadanya. Inilah kesudahan Suratul An'am. Ya, alhamdulillah kita dapat tamatkan hari ini. Ya, hari ini nampaknya kita tidak ada sorof. Ya, kita sorof akan sambung pada pelajaran akan datang. Jadi akan datang kita boleh mulakan dengan buku baru, Suratul A'raf. Ya, Suratul A'raf. Jadi siapa, rasanya semua dah, ya, dapat terima, ya, Suratul A'raf, dan kita boleh mulakan insyaAllah minggu depan. Kalau tak ada apa-apa hal, kita mulakan balik, ya. Jadi mudah-mudahan, ya, pelajaran hari ini dapat kita manfaatkan bersama. Ya, Sadaqallahul Azim. Asyhadu